she never tell a lie. Bing. Bangang macam mana boleh leak je. Mana dia? Flag taken. Headshot. Fire in the hole. Nice. Double kill. Hey, I'm siapa tembak ke KT tu? Cipai je. Ekor dekat tunnel. Pala kuning ni. Aku nit tak kena.
Oi. Oi, shit. Flag taken. Flag taken. Objective failed. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Ultra kill. Bốn ngộ đi mịt. Headshot. Grenade. Double kill. Team victorious. Excellent.